Assalamualaikum. Saya Mus daripada Segamat Johor. Okey, saya baru saja mengikuti kursus mekanik jentera, iaitu pada hari ini dalam baik pulih servis mesin rumput. Okey, sikit banyak saya pada hari ini dapat mengenal pastilah diagnosis baik pulih dari keperluan jika bila saya balik ke komuniti saya di Segamat, so saya dapat membantu kawan-kawan dan jiran setempat macam mana untuk membaik pulih mesin rumput. Terima kasih tenaga pengajar, terima kasih College Community Bukit Ruang. Best. Assalamualaikum, saya Muhammad Khairul. Terima kasih kepada bagi pihak College Community Bukit Ruang kerana memberi peluang saya belajar apa yang saya dapat. Banyak saya belajar asas mekanikal mesin rumput, dan saya doakan cikgu-cikgu dapat pahala mengalir selagi anak-anak murid belajar dan bekerja. Itu saja. Assalamualaikum, saya Aiman Fahmi daripada Tampin Negeri Sembilan. Terima kasih kepada pihak College Community Bukit Beruang Melaka kerana mengadakan kursus mekanik jentera asas mesin rumput. Terlampau banyak input yang saya dapat hari ini, terutamanya dalam menyelenggarakan mesin rumput yang saya dapat gunakan dalam kehidupan seharian saya nanti. Terima kasih kepada tenaga pengajar, terima kasih College Community Bukit Beruang Melaka. Terima kasih. Saya Syarazin daripada Shah Alam. Saya menghadiri kursus di College Community Bukit Beruang mengenai mekanik kejuruteraan asas. Dan banyak saya pelajari hari ini dan boleh membantu saya untuk membaiki mesin-mesin saya sendirilah. Saya mengucap terima kasih atas kerana melaksanakan kursus ini. Terima kasih.